Storyteller, London Network, Daily Post. Menta perlong nora spi ke kubur. Kibitar ke China. Namar baka Amerika kaya deal defense. Kendai pusan million US dollar baka Taiwan. Tong ini sengap. Haka jingklan bakam he ya ke Taiwan missile system. Ka Amerika kala menjur. Kendai pusan million US dollar ke deal. Kani ka training berjarap tiartar ya ke Taiwan dekat Amerika. Kawan hapreng ke jing berngem naka China. Kani ka deal tiartma ke pemerintah. Kairapan scam ya ke missile defense system bala dan lupa jangka Taiwan. Ke Taiwan kalau ong baka jingirap jangka Amerika. Kan irap ya ke Taiwan naga jingirthma naga China. Kan ini kadiga deal tirthma. Hapening ke Amerika baka Taiwan ke balai. Ba menjur hapok ke surkar Joe Biden. Ke Taiwan kong. Kan ini kadil. Kan ini ada persia ya ke jingai peteng penyiar kam sipai. Bat penbitar ke China. Ke Taiwan Defense Ministry ke ong. Ke jing temui kan ini kadil. Lakmi linti ban penlongkam haka sibenai. Ke China nak liang jongka. Ke persia ya ke Amerika Taiwan ban homi. Bat ya ke tirthma. Ke China ke nyau ya ke Taiwan kum ke jeka jongka. Bat kalah semai bunsin. Ban kan kini ya kawi ke sengi. Daka boru lah dah syak kakam. Ke Taiwan kalah dia berikut kumpa arspa proputili pelin tema China. Bawan rung syak jeka jongka. Haduk mentau senem. Kuplishibun. Story telah London Network Daily Post.